Korang minat mechanical keyboard? Cuba dengar ni. Memang sedap weh. Yang korang tengok ni mechanical keyboard Linky 87 daripada Elecfox. Dalam packaging dia ada kabel Type-C, keycaps and switch pula dan juga extra switches. Kat belah depan dia ada connection switch, toggle untuk Windows atau Mac dan juga port Type-C untuk guna wired. Kat belah bawah dia ada rubber pad dan tempat simpan toggle USB dekat footrest dia. Keyboard ni fully RGB, bukan je kat key dia. Dekat depan dia pun ada LED strip. Memang cantik weh. Boleh juga adjust dia punya LED pattern. Dia support QMK dan juga VIA. Nama pun mechanical keyboard, mestilah boleh hot swap. Switch dia guna 5-pin Bilson Taichi dan juga factory preloop. Dengan 9 layer, ini hasil bunyi dia. Aku suka colour dia sebab kena dengan gaming mouse aku. Dan untuk performance, aku dah test dengan main game. Memang aku puas hati, lebih-lebih lagi kalau aku pakai kabel. Footrest dia ada 3 jenis ketinggian yang korang boleh adjust ikut keselesaan korang. Dengan layout TKL 87 key, 4000 mAh bateri, ultra low latency. Dah tentulah aku rekomenkan korang dapatkan mechanical keyboard ni. Check dekat link bawah tu dan beli sekarang.